Assalamualaikum dan salam surat maju makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Fokus utama, Naib Presiden Republik Indonesia Profesor Dr. H.C.K.H. Ma'ruf Amin selamat tiba di Kuching bagi mewakili Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dalam Forum Perniagaan Muslim Global GMBF 2023. Beliau bersama isteri Wuri Ma'ruf Amin serta delegasi selamat di lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK di Kuching pada jam 1 petang Selasa. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julahina Rawi dan isteri, Datin Seri Sadiyah Buji telah hadir menyambut delegasi Profesor Dr. Ma'ruf. Hadir sama menyambut delegasi Naib Presiden Republik Indonesia itu ialah Brigadier General Tentera Nasional Indonesia TNI Agus Supriyo Winarno. Dalam hal itu, beliau dijangka hadir memeriahkan majlis makan malam Gala GMBF 2023 pada malam ini di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK. Turut dijadualkan hadir ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. GMBF 2023 dengan tema Inovasi dan Transformasi dalam Ekonomi Islam akan berlangsung dari 28 hingga 30 November ini. Sebanyak 37 negara akan menyertai GMBF 2023 dan dijangka menarik kira-kira 1,000 hadirin termasuk pemimpin global terkemuka. Antara matlamat penganjuran forum ini adalah untuk merapatkan dunia Islam dengan menjalin hubungan dan perkongsian yang lebih kukuh khususnya di Timur Tengah, Asia dan seluruh dunia. Selain itu, forum ini juga merupakan platform yang ideal untuk menghubungkan dunia Islam dengan masyarakat bukan Islam. Sementara itu, Jabatan Penyiaran Malaysia RTM Sarawak telah mencapai pendapatan tertinggi iaitu sebanyak RM632,751 setakat Oktober lepas sekaligus melangkah maju berbanding stesen RTM negeri lain di Malaysia. Ketua Pengarah Penyiaran RTM, Datuk Suhaimi Sulaiman berkata, RTM telah merangkap pelbagai kandungan rancangan menarik untuk disiarkan kepada penonton khususnya rakyat Sarawak pada tahun 2024. Jelasnya, antara program berskala besar yang bakal jadi tumpuan pada tahun depan adalah konsert evolusi 7 tahun Radio Sarawak yang diadakan bersempena sambutan Jubli Platinum. Sarawak. Selain daripada ia, program ikonik Sarawak, Bintang Piramli dan Bintang Kecil pun bakal berlangsung juga. Penyertaan Bintang Kecil misalnya, si terhad ya, kepada penyertaan dalam Malaysia aja. Tapi bakal melibatkan penyertaan peserta dari Indonesia, Singapura dan Brunei Darussalam. Tahun depan, RTM Sarawak pun akan terlibat dengan penganjuran program Mukun Seborneo 2024 yang melibatkan juga penyertaan Brunei dan Indonesia. Tok bagi kami adalah salah satu daripada platform terbaik untuk memperluas pasaran pengiklanan ke luar negara dalam masa yang sama dapat mengukuhkan hubungan baik serta mewujudkan elemen kesatuan dalam kesenian dengan penuh semangat. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis A Night to Remember anjuran RTM Sarawak yang disempurnakan oleh Timbalan PIMI Sarawak, Dato' Ahmad Awang Tengah Liasan di Pusat Convention Royal Hotel Kuching pada Isnin. Dalam majlis tersebut, Timbalan Menteri di Jabatan PIMI Sarawak, Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS Dato' Abdullah Saidul telah menyumbang RM10,000 kepada unit pemasaran promosi dan kawal selia RTM Sarawak. Turut disampaikan sijil penghargaan rakan strategik dan penyampaian sijil anugerah khas rakan strategik. Selain itu, majlis dimeriahkan dengan persembahan selingan dan cabutan tiket bertuah. Keperkembangan persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19. Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan dana sebanyak RM144.6 juta bagi persiapan serta kerja-kerja penambahbaikan kemudahan untuk Timnas Sukan Malaysia Sukma 2024 di 9 bahagian di negeri ini. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak MySet, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, terdapat 21 projek rakyat dan 61 projek fizikal juga telah diluluskan bagi tujuan sama. Menurutnya, antara bahagian yang terlibat termasuk Kuching, Semarahan, Sri Aman, Betong, Sibu, Mukah, Bintulu Lumiri dan Serian. In total, my ministry has 21 projek rakyat and 12 Malaysia Plan Physical Project approved with the sum of Ringgit Malaysia 367.8 million,
With that, my ministry is paving a path in providing the local, especially youth, rural communities and sportsmen, a conducive, safe standard sport facilities, and identifying the facilities that will be used as competition for SUKMA. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan MySet pada Selasa. Beliau yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Arun Asajaya menambah cadangan bagi menubuhkan pusat latihan dan pertandingan wushu sedang dalam pelaksanaan dan dijadualkan siap pada Jun 2024. Therefore, the need for the construction of wushu building is important for the wushu athletes to hold training or competition, since currently there is no proper place provided for the purpose of athlete training for wushu. Despite wushu having been contributing so many goals in so many SUKMA for Sarawak, with the facility, it can help athletes train comfortably and providing facilities that follow international standard for the organization of wushu sports. Sementara itu, Dato' Sri Abdul Karim yang juga Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP berkata, Sarawak berjaya menerima resit pelancongan berjumlah RM8.07 bilion setakat Oktober tahun ini sekaligus menyumbang sebanyak 5.75% kepada keluaran dalam negeri kasar KDNK negeri ini. Ujarnya, jumlah tersebut merupakan peningkatan sebanyak 143.81% berbanding tempoh sama pada tahun lepas. Menurutnya lagi, bilangan pengunjung ke Sarawak direkodkan seramai 3.18 juta setakat Oktober lepas, iaitu peningkatan sebanyak 131.34% berbanding tempoh yang sama pada tahun 2022. Looking at this encouraging trend, my ministry would like to revise the visitors arrival for 2024. If 2023, we have put a target of 3 million, for 2024, we are putting a target of 4 million tourist arrival, which would bring in a revenue estimated at Ringgit Malaysia 9.76 million. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan MTCP pada Selasa. Tambahnya, MTCP sebelum ini telah mengunjurkan kemasukan seramai 3 juta pengunjung dengan jenaan hasil sebanyak RM7.6 bilion buat tahun 2023. Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Abdul Karim berkata MTCP melalui Lembaga Pelancongan Sarawak STB komited menyokong sektor pelancongan Sarawak dengan meneruskan pemberian pelbagai insentif. Beliau memberitahu Kerajaan Sarawak sentiasa menyokong industri pelancongan tempatan melalui pendekatan jangka pendek dan jangka panjang. From January to September 2023, STB disbursed a total of Ringgit Malaysia 75,150 ringgit to 298 travel agents who brought in a total of 2,620 visitors arrival from Singapore, Indonesia, Taiwan, Korea, Japan, China, the Philippines, Myanmar, Italy, the Netherlands, USA, Germany, France, United Kingdom, as well as domestic market. Dalam hal itu, katanya Sarawak Tourism Online Ecosystem Fund yang diperkenalkan pada 2020 kini sudah memasuki fasa keempat pada tahun 2023, yang mana ia mempromosi dan membangunkan digital footprint pelancongan Sarawak secara dalam talian. Ujarnya lagi, STB juga akan terus memberi sokongan kepada pasaran yang menumpukan promosi dalam negeri ini. From January to November 2023, Sarawak Tourism Board provided support to amounting to more than Ringgit Malaysia 82,885 ringgit to 331 applications received from Sarawak travel operators or Sarawak travel agent. Manakala Kerajaan Sarawak melalui Unit Pengurusan Immigration dan Buruh Jabatan Primer Sarawak sedang dalam proses membangunkan platform holistik dan komprehensif untuk memudahkan proses pengambilan pekerja tempatan dan asing di negeri ini. Menurut Menteri di Jabatan Primer Sarawak, Dato' Sri John Sikitayai, proses pengambilan akan bermula dari proses pengiklanan jawatan sehingga pengambilan pekerja yang berjaya melalui sistem pendekatan transformasi pekerja asing FWTA.
This system is expected to be deployed in the year 2024, and the initial key function and features consist of a job advertisement, approval in principle or IP application, health monitoring and enforcement, and the tracking. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan kementeriannya pada Isnin. Dato' Sri John Siki menambah sistem FWTA akan digabungkan dengan Sarawak ID serta Sarawak ID Corporate untuk kawalan akses pengguna dan ia akan memiliki jejak audit untuk memastikan ketelusannya. Ujarnya lagi, sistem yang dibangunkan akan mematuhi langkah keselamatan dari segi pengumpulan data, penyimpanan, penggunaan dan penghasilan atau penjanaan fail komputer untuk kegunaan rasmi. Selain itu, katanya sistem ini akan disepadukan dengan sistem sedia ada yang lain di bawah subjek atau kategori yang sama. Laporan selanjutnya, kajian kebolehlaksanaan kereta api Trans-Borneo akan dilakukan menerusi Pelan Pusingan Keempat Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12. Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato' Sri Lee Kim Shin berkata, kajian ini menandakan permulaan rancangan bagi memajukan ketersambungan darat melangkaui sempadan iaitu melalui Sabah dengan potensi hubungan ke Brunei Darussalam dan Kalimantan. This feasibility study marks the beginning of our plan to advance land connectivity beyond our border, going through to Sabah and with potential links to negara Brunei Darussalam and Kalimantan. It is envisioned as a catalyst to serve as a vital transport network by linking key economic centres, ports and airports in Sarawak and Sabah. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan kementeriannya pada Isnin. Sementara itu, bercakap mengenai penubuhan hub logistik, beliau yakin fasiliti itu mampu menyokong pertumbuhan ekonomi yang ketara dengan meningkatkan kecekapan, kebolehpercayaan dan keberkesanan kos pergerakan barangan. These hubs play a crucial role in facilitating trade, connecting producers and consumers, and elevating the overall competitiveness of businesses. In developed countries, logistic hubs serve as a central point for storage and sorting to optimize the distribution of goods. This reduces transport costs, shortens lead times, and enhances the overall efficiency of supply chain. Tambah beliau, kementeriannya sedang membangunkan terminal lori di bandar-bandar utama dengan terminal Miri dan Bintulu sebagai projek perintis yang memiliki kemudahan bersepadu seperti gudang, penyimpanan, bengkel dan ruang komersial sejajar dengan amalan logistik moden. Sekian edisi malam bersama saya, Fiza Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS di Sarawak, The Job in My dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri butin edisi malam ini, saksikan paparan video mengenai visi Premier Sarawak 2030, PCDS 2030. Hashtag saluran informasi rakyat, salam UKAS. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19, PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, Kerajaan Negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan Negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat 7 teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi,
mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan 6 sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan, iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh 7 pemboleh, iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utility, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.